Assalamualaikum. Rumah ini adalah antara rumah yang paling seram di Amerika. Tak ada siapa yang pernah nampak siapa pemilik rumah ini. Cuma ada patung pakaian dalam rumah ini. Yang peliknya, setiap hari kedudukan dan pakaian patung-patung ini akan berubah. Rumah ini mempunyai sejarah yang sangat panjang. Terletak di New Hamburg, New York. Ia telah dibina oleh John Lawson pada tahun 1845. Pada tahun 1871, kemalangan kereta api berlaku 200 kaki dari rumah ini. Kemalangan tersebut telah menyebabkan 22 orang mati. Rumah ini juga adalah satu-satunya rumah yang terselamat dalam kebakaran yang berlaku di kawasan perumahan tersebut pada tahun 1877. Beberapa tahun kemudian, seseorang telah membeli rumah ini. Sejak tu, tak ada siapa pernah nampak siapa pemilik baru rumah ini. Dan di serambi rumah pula cuma diletakkan patung pakaian. Setiap hari, kedudukan pakaian dan jumlah patung akan berubah-ubah. Kebanyakan masanya, patung-patung berada dalam kedudukan sedang menjenguk ke arah kemalangan kereta api yang pernah berlaku. Kadang-kadang, patung-patung akan menjenguk dari tingkap bilik tidur. Kalau hari itu akan hujan, patung-patung semuanya akan berada dalam rumah saja sambil menjenguk dari tingkap. Baju yang dipakai oleh patung pula adalah gaya pakaian abad lalu. Tangan patung pula sentiasa pegang buku, sangkar burung dan beberapa barang yang ganjil. Perkara ini berlaku setiap hari tanpa ada siapa pun pernah nampak orang yang menukar kedudukan dan pakaian patung-patung tersebut. Di laman belakang rumah pula ada kebun sayur yang subur. Dan pada waktu malam pula, semua patung akan berada dalam rumah. Lampu dalam rumah akan terpasang, tapi tak ada siapa dalam rumah. Menurut penduduk setempat, mungkin pemilik rumah gunakan patung-patung tersebut sebagai medium bagi roh yang mati dalam kemalangan kereta api tahun 1871. Sebab tu, patung-patung pakaian yang ada dalam rumah ni sering menjenguk ke arah kawasan kemalangan kereta api. Tapi bagi saya, pasti ada penjelasan yang lebih rasional. Mungkin rumah John Lawson adalah projek seni. Tujuannya adalah untuk menjadikan New Hamburg sebagai kawasan tarikan pelancong. Rumah John Lawson diiktiraf sebagai antara rumah paling seram di Amerika. Dan rumah ini juga disenaraikan dalam senarai kawasan pelancongan negara Amerika. Disebabkan rumah ini juga, ramai pelancong yang datang ke New Hamburg untuk bergambar dan melihat sendiri rumah yang dikatakan antara paling seram di Amerika. Tapi, kalau ini semua hanya sekadar projek seni, pujian patut diberikan kepada mereka yang melakukan perkara ini. Sebab selama bertahun-tahun mereka dapat mengekalkan misteri tempat ini dan tidak ada siapa yang pernah nampak mereka yang menggerakkan patung-patung tersebut. Rumah John Lawson terus menjadi misteri sehingga sekarang. Sayangnya, pada tahun 2016 rumah ini sudah dibeli oleh pemilik baru. Patung-patung yang ada juga semuanya telah dipindahkan ke tempat baru yang tidak ada siapa tahu. Tak kisahlah sama ada
rumah ini betul-betul berhantu atau cuma projek seni, rumah ini tetap unik dan juga misteri bagi saya. Sekali lagi, terima kasih kerana sudi menghabiskan data internet kalian untuk episod kali ini. Jumpa lagi dalam episod akan datang.